Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jadi untuk kelas jawi pada hari ini, kita nak belajar tentang penggunaan huruf kaf dan huruf ga yang berada di akhir suku kata. Kenapa kita nak kena belajar tentang perkataan yang diakhiri dengan huruf kaf dan huruf ga ini? Mesti ada sebab dia. Sebab apa? Sebab huruf kaf dan huruf ga ini dia mempunyai hukum dan cara menjauhikan perkataan tersebut. Okey. Jadi untuk video pada hari ini, kita nak belajar satu persatu. Tadi saya kata perkataan yang diakhiri dengan huruf kaf dan ga, kan? Jadi untuk video yang pertama ini, kita nak belajar dulu tentang hukum huruf kaf. Huruf kaf dulu tau. Iaitu hukum huruf kaf pada suku kata terbuka, kata jati bahasa Melayu. Untuk pembelajaran hari ini, kita nak belajar tentang perkataan jawi yang diakhiri dengan huruf kaf, yang mana sebenarnya perkataan tersebut adalah perkataan suku kata terbuka huruf A ataupun pola A. Tetapi macam mana bila kita tukar kepada jawi, akhir dia adalah huruf kaf, sedangkan kalau dalam rumi akhir dia huruf A. Kalau A, huruf jawi dia mesti huruf alif. Tetapi bila kita jawikan, huruf tersebut diakhiri dengan huruf kaf, bukan huruf alif. Nak tahu macam mana? Okey, sekarang ni tengok dulu perkataan yang saya berikan ini. Okey, jadi dekat sini ada 4 perkataan, contoh 4 perkataan yang kita nak belajar. Okey, perkataan pertama iaitu nangka, cuka, buka dan juga muka. Okey, kalau awak dapat lihat dalam perkataan ini, huruf terakhir dia adalah huruf A. Okey, yang mana perkataan ini adalah perkataan suku kata terbuka. Okey, dan juga suku kata terbuka pola A. Okey, huruf A. Jadi kita tahu kalau huruf A ni kan, huruf jawi dia mesti huruf alif. Okey, tetapi apabila perkataan huruf sebelum huruf A ni adalah huruf K. Okey, sebelum huruf A ni huruf K, kan? Huruf K, huruf jawi dia apa? Huruf kaf. Jadi bila perkataan tersebut dah huruf kaf, okey, huruf K ni kita tukar pada huruf kaf, automatik huruf A dekat belakang ni, okey, kita gugurkan. Kita akan buang huruf A tersebut. Okey, tengok contoh macam mana. Okey, kita jawikan dulu perkataan pertama iaitu nangka. Okey, perkataan nangka. Okey, nun, nun, nga. Sebab apa nga? Sebab huruf A ini berada dalam suku kata tertutup, kan? Nang. Nampak? Nang. Jadi huruf A ni suku kata tertutup. Saya dah pesan, kalau huruf A berada dalam suku kata tertutup, dia diapit dengan huruf yang ketiga, huruf A ini mesti digugurkan. Jadi kita tak payah tulis huruf A. Nun, nga. Okey, settle. Untuk suku kata pertama, settle. Lepas tu ka, kaf. Perlu tak kita nak tulis huruf alif? Tak perlu. Sebab apa? Sebab hari ni kita nak belajar, okey, macam mana cara nak gugurkan huruf A ini apabila sebelum huruf A ini adalah huruf K, yang mana huruf K, huruf jawi dia adalah huruf kaf. Okey, jadi bila awak tengok dekat sini, apa-apa perkataan dalam jawi yang diakhiri dengan huruf pola A, okey, pola A, senang cerita K-A-K. Okey, kalau perkataan rumi dia adalah K, tak kisahlah. Nangka, cuka, muka, buka, apa lagi, luka, duka, kan? Semua yang A, semua yang K, huruf A tersebut kita gugurkan dia punya huruf alif. Contoh macam perkataan nangka, nun, ngaf, ka, nangka. Ada tak saya buat huruf alif? Tak ada huruf alif. Jadi ingat, bila akhir huruf K ini, okey, bila akhir dengan huruf kaf,
kita tak perlu letak huruf alif. So bacaan dia adalah nangka. Okey, kita tengok pula pada perkataan yang kedua, iaitu perkataan cuka. Okey, so tengok suku kata pertama. Okey, suku kata pertama ini cu. Okey, cu. Tengok cu, suku kata dia adalah suku kata terbuka ke tertutup? Terbuka. Okey, sebab apa? Sebab dia ada dua huruf saja dan selepas huruf U tak ada apitan dengan mana-mana huruf. Jadi kita jawabkan macam biasa. Cu, ca, waw. Cu. Okey. K, kaf. Perlu tak nak letak huruf alif? Tak perlu. Sebab apa? Sebab dia dah ada huruf kaf. Hukum dia bila huruf kaf dah ada, kita tak perlu letak huruf K. Tak huruf K pula. Sorry. Tak perlu letak huruf A. Jadi cuba letak saja huruf K. Cuka. Jadi kita baca perkataan Jawi ini adalah cuka, bukannya cuk. Okey, cuka. Kita jawikan pula perkataan ketiga. Macam mana? Jawikanlah. Bawau, bu. Bu, K. Huruf K dengan huruf A. Kaf, alif. Betul ke ada huruf alif ni? Salah. Sebab apa? Sebab huruf A sebelum dia adalah huruf K. Jadi huruf A ni kita buang dia punya huruf Jawi. Okey, jadi dia tak adalah huruf alif, dia jadi huruf kaf saja. Buka. Sama juga macam perkataan muka. Mim, waw, K. A ni buang. Muka. Jadi macam ini cara kita menjawikan perkataan, okey, yang diakhiri dengan huruf kaf. Inilah dia. Okey. Jadi awak tengok dekat sini. Apa saja perkataan yang suku katanya terbuka, okey, yang suku katanya terbuka dan suku kata terbuka itu akhir dia dengan huruf A, okey, A, ataupun nak senang apabila perkataan tersebut diakhiri dengan pola K, okey, pola tu apa? Bunyi K, okey. Jadi bila perkataan tersebut dia berakhir dengan pola K, okey, huruf A ini kita mesti buang dan huruf terakhir di dalam Jawi adalah huruf kaf. Jadi macam ini aja perkataan ini. Kalau tadi kita dah cuba menjawikan perkataan yang diakhiri dengan pola K. Jadi kita nak sambung lagi pembelajaran pada hari ini. Okey, kita nak cuba jawikan ayat pula. Yang mana dalam ayat ini pun terdapat perkataan yang mempunyai pola K, okey, yang diakhiri dengan huruf kaf. Okey, jom kita jawikan dulu ayat yang pertama, iaitu saya suka makan. Siapa suka makan? Saya pun suka makan. Awak yang tengok video ni pun mesti suka makan, kan? Siapa tak suka makan, betul tak? Okey, jadi saya suka makan. So kita nak jawikan perkataan saya suka makan. Okey, jom kita jawikan perkataan yang pertama, iaitu saya. Okey, sin, alif, ya. Okey, kenapa perkataan saya huruf ya ini tiada huruf alif sedangkan akhir dia dengan huruf A? Tahu tak? Sebab perkataan ini adalah perkataan dalam hukum Cik Jam. Okey, yang mana huruf A tersebut, okey, mesti digugurkan apabila perkataan pola A ini dan akhir dia dengan huruf ya, yang mana huruf ya ni ada dalam hukum Cik Jam. Jadi kita kena gugurkan dia punya huruf alif. Macam mana pula hukum Cik Jam ni? Hukum Cik Jam ada dalam video saya yang sebelum ini. Kalau awak rajin nak cari, ada dalam video-video saya yang sebelum ini tentang hukum Cik Jam. Okey, jadi ini adalah cara kita mengeja perkataan saya. Sin, alif, ya. Saya. Okey, tak ada alif. Kalau awak buat alif, salah. Okey, tengok perkataan kedua pula. Suka. Okey, su, sin, waw. Alright, jadi tengok perkataan suka. Okey, K diakhiri dengan pola K. Jadi huruf K adalah huruf kaf. Huruf A kita potong. Suka, kan? Dah tahu kita dah belajar tadi yang mana apabila perkataan tersebut diakhiri dengan pola K, jadi huruf dia mestilah huruf kaf. Kita buang dia punya huruf
A ataupun huruf alif. Okey, saya suka makan. Mim, alif, kaf, nun. Okey, ma. M-A, ma. Mim, alif, ma. Kan. Okey, huruf A. Kenapa tak ada huruf alif? Sebab huruf A ini adalah suku kata kan ini. Suku kata kan ini adalah suku kata tertutup. Jadi huruf A ni dia ada dekat tengah-tengah antara huruf K dengan huruf N. So huruf A ini kita kena buang dia punya huruf alif. Ingat. Okey. Makan. Saya suka makan. Jadi macam ni kita nak menjadikan perkataan mudah. Saya suka makan. Okey, kita tengok pula kepada ayat yang kedua, iaitu kaki saya luka. Tak, kaki saya tak luka. Kaki saya okey. Cuma ayat ni saja, okey? Kaki saya luka. Alright. Jadi kita nak jauhikan perkataan kaki saya luka. Okey, kaki. Senang, easy. Okey. Kaf, alif, kaf, ya. Kaki, kan? Saya. Saya ejaan dia sama macam tadi. Sin, alif, ya. Saya. Okey, perkataan luka. Lam, waw, K, A. Huruf A ni kita nak kena buat apa? Kita kena gugurkan huruf alif dia. Luka. Kaki saya luka. Okey, nampak tak? Senang ke susah? Okey, jadi macam inilah cara kita menjauhikan ayat ataupun perkataan ini. Okey, jadi itu saja untuk pembelajaran jawi pada hari ini. Yang mana hari ini kita telah pun belajar tentang perkataan yang diakhiri dengan huruf K. Okey, awak kena ingat sampai bila-bila apabila perkataan tersebut diakhiri dengan pola K, K, A, K. Okey, huruf A tersebut mestilah kita gugurkan, kita kena buang. Jadi huruf terakhir dia akan jadi huruf kaf. Kaf. Okey, senang ke susah? Senang. Saya dah kata jawi ni senang sangat. Jadi itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Kita jumpa lagi untuk next video, yang mana saya dah kata next video kita nak belajar pula perkataan yang diakhiri dengan huruf G, iaitu sambungan daripada topik pada hari ini. Okey, bye. Assalamualaikum.